Abi. Pak Jokowi. Panggil Epa. Epa. Kopi. Cek. Belus nak. Jangan dengar lo nak. Apa mai? Dingin ya. Black, sini. Kopi. Kopi. Batuk dulu. Batuk. Bapak Epa. Panggil Jack. Jack. Epa. Mana dia, Mak? Mie. Ini makanan. Cek. Sesuai. Aku tuan lagi. Klik. Kopi. Hei, temanmu. Nggak mau dia. Wah, tolong wah. Getap gak sih? Bermekincung. Kopi. Kopi. Lit. Piup. Gek. Pak Jokowi, ai. Panggil dagang S dulu, S. Bapak, panggil dagang S. Telit. Mana dagang S? Telit. Coba ketawa dulu. Ketawa. Ketawa dulu. Sestiastu. Epa lagi bobo. Batu. Bukan makanan itu. Kopi.
Kopi. Mie. Panggil Mie. Mie. Tut. Ai. Ice. Naga tinggal si Airin. Ini ya? Naik. Cepat naik. Tanjung hemat mereka. Bapak Epa. Kenapa? Sini. Pak Jokowi. Apa? Tit. Mau minta kopi. Aduh, gede ini. Kopi. Bapak Epo. Minum, minta. Minta. Pa. In.